samping gue. The hotel dulu. Di kaki aku seliuh gila. Aku rasa macam terseliuh kaki aku. Tak tahu ni. Ini mana pasang muzik. Lelok ni. Nampak kena buka ke? Oh ya. Hai pengantin weh. Tu. Tepuk. Hai. Happy anniversary. Bye. I love you. Mana Ashraf? Kena buka. Kalau dah tahu je, kau rasa nak buka-buka je. Cik simpan, buka tapi simpan dalam.